dulu-dulu dulu-dulu hmm. kalau sakit ni orang kata sakit hmm. gila ni kan dia orang kata ini sakit yang atas buatan orang. Tadi puan cakap tu kalau macam orang-orang kita macam dia kata ah dia ni keteguran. ada gangguan jin itu <laughs> ada ke betul ke dia tu uh, tengok juga kan macam kita kata bukan semua yang tak betul tu ada sakit mental. Ada yeah. yang dah lepas beranak ni dia meroyan, <laughs> dia terjun macam yeah. orang goreng yeah. dia bunuh diri tapi <laughs> dia tak tahu apa mungkin dia bayang dia boleh terbang. Assalamualaikum. Welcome back to podcast Hitam Putih Kehidupan yang dibawakan oleh Usanita. Ha, hari ini kan Dato' Rosham. Yeah. Kita nak bincangkan tentang orang kata saya pada saya lah saya rasa masalah ni dah jadi masalah yang utama juga. Mm -hmm. ha, yang tinggi lah maksudnya uh, nowadays. Mm -hmm. Ha, macam Latina Latina lah. <laughs> ada masalah sebenarnya Ya yeah. so, ke Mental pun. ok mental Mental saya uh, So far Alhamdulillah <laughs> Alhamdulillah, alhamdulillah. Uh, Saya kadang-kadang mental saya Tak tak ok <laughs> ha. <laughs> Dia mental tak ok ni Macam-macam Kau orang semua kat luar sana Thank you for watching uh, Hitam Putih uh, Podcast kita mm -hmm. uh, Dan hari ni kita nak bincang Pasal Pasal penyakit, lah. penyakit uh, Penyakit Bukan penyakit perempuan Bukan pasal beranak ke apa bukan Tapi uh, penyakit yang banyak orang hari ni Satu hari saya ada interview satu orang tu Dia kata dalam dalam sepuluh orang tu Tujuh ada sakit mental hmm, Bukanlah sakit mental Tapi ada sakit mental adil, adil. Ada sakit uh, mental uh, Betul Jadi saya pun mengaku Sebenarnya saya pun ada sakit mental uh -huh. uh, Tapi masih boleh dikawal <laughs> <laughs> Dia kadang-kadang orang macam Macam saya panah baran uh, Mental juga uh, lah kan Mental uh, uh, torture Mental torture uh, tu uh, Jadi hari ni kita nak cerita pasal Sakit uh, mental Mental Kalau uh. orang biasa panggil Gila Haa uh, Oi uh. uh. hey, gila Gila Haa uh -uh. Ha. tapi gila ni ataupun sakit mental ni dia ada banyak kategori. Dia ha. ada banyak. Jadi kita hari ni kita ada tetamu yang ha. kata yang boleh nak kita bincang tentang ha. pesakit mental ni. Ha. Okey, puan ha. ni bukan orang Pesakit mental eh. Ini bukan. Kalau tengok gaya dia dengan, dengan tudung dia dengan ada brooch kat sini, ada tuah tu so semua, itu bukan sakit mental. Itu memang ha. perhiasan yang dia bawa tu kan. Nah, ini bukan ha. sakit mental. Ha. tapi siapa dia ni, Yatin Ha, ini adalah puan Zalina Ya yeah, saya uh. Puan Zalina Muhammad dia... Noor Ah ha, betul. <laughs> tu nama saya Muhammad Noor. Uh. Nama betul saya Muhammad Noor. Ya. Ha. Puan Zalina. Anak -anak. Zalina. mental mentor akan <laughs> <dah kacau, laughs> Puan Zalina Muhammad Noor, dia merupakan uh, ketua jururawat Datuk. Ah, uh, hmm. ketua jururawat di Hospital Bahagia. Ya. Yeah. Uh, yeah. Tanjung Rambutan. Ya, uh, Tanjung Rambutan. Ah, Tanjung Rambutan. Jadi bila orang kalau kita tengok ada kita punya mendiang uh, uh, menteri dulu uh, uh, Datuk Seri Sami Samivelu, dia kata ini semua kerja orang gila lah pergi duduk tanjung rambutan ha, jadi jadi tanjung rambutan ni daripada saya kecil lagi puan kan ha, Datin eh pada aku kecil lagi orang kalau cerita eh hey, kau pergi gila pergi duduk tanjung rambutan lah ha, dia selalu macam Betul. tu kan Benda jadi tu. tanjung rambutan ni tak payah buat brand <laughs> brand dia dah besar sampai daripada sampai dulu sampai sekarang yeah. semua orang tahu tanjung rambutan adalah untuk orang pesakit mental Betul. tapi dia orang kata aa uh, hospital gila. Mm -hmm. Tapi sebenarnya kita tak boleh gunakan gila tu betul tak puan? Kalau you kaya saya kau ya sampai lagi Sebenarnya kat sini uh, bila kata gila tu memang orang dulu dulu bila kata kata uh, duduk kat mana tanya mutan. Orang pun semua dah beliak tengok kita atas bawah atas bawah sebab dia dulu-dulu memang dah dikenalkan dengan apa ni orang kata uh, hospital sakit otak. Uh, mm. Lepas tu tukar nama bye bye lagi lebih, lebih, lebih elok lagi lah. Mm. Uh, kata, kalau kita kalau macam kita duduk situ bila kita cakap jok-jok tu orang kata ha itulah dah lah tu dah jangkit lah tu mm. ngo na 'yan so Kat Padahal Tanjung tanya rambutan semang. tu kawasan luas. luas. luas kan? jadi siapa, jadi maknanya siapa tu cakap, <laughs> tanya, rambutan tu macam alamak. Ha. Kan? Ha. kalau hari ni kalau datang dekat kawasan bahagia tu. Uh -huh. wah ya you orang rasa tak nak balik ke. Bahagia. Scenery dia tu. Oh, oh ya ke? ha. ke? Apa Sineri hebatnya? Dia. Ha tu nantilah buatlah rombongan Cik Kia kau kan. Ah. <laughs> ha kat situ. Semalam ni pun kalau ikutkan dia tu kawasan dia lah lebih dalam 400 hektar lah. Ha. 400 hektar. Ya, ya itu pun dah bagi sedikit dekat jadi tinggal 300 sebab uh, ada buat ni kan kita punya apa tu uh, College college Kolej oh. tu kan ha, So oh. dia ambil sikit Habis kolej ni semua orang gila masuk Ida Habis Jangan lagi <laughs> tu Dia akan menjaga orang gila juga Lain nanti oh. DMA kan yeah. ha, Ha, Kat situ Okey lepas tu uh, Selebihnya adalah Bangunan dan juga uh, Apa ni Hmm tempat-tempat uh, kawasan aktiviti lah berkebol lah hmm. apa semua-semua tu lah hmm. ha. so itulah kita punya antara uh, pemulihan yang kita bagi dekat Sejak bila wujudnya Hospital Bahagia ni? Okey, kalau nak ikut sejarah dia mulakan daripada 1908. Mm -hmm. Lepas tu pada 1911 kita apa tu Dr Samuel lah mm -hmm. yang itu pengasas awallah. Pada mm -hmm. permulaannya hanya ada 45 pesakit saja. Mm -hmm. Okey, lepas tu kita ada uh, tiga uh, apa ni? Uh, wak lelaki dan satu wak perempuan. Dah satu dapur. Ha, boleh ada dapur kan. Ada tak masak ke kan, nak makan apa. Betul. Ha, tu kan. Ha. Habis ha. orang gila. Oh, <laughs> orang, gila orang, sakit mental ni juga masak. Ayuh dah. kadang apa taruh dengan dalam tu <laughs> kan. Ha. nak makan. Kadang-kadang lebih ke apa kan. <laughs> uh, so yang itu adalah staff lah. Yang sedikit hari demi hari. Hmm. Hinggalah pada tahun 1971. Uh, daripada uh, uh, center mental hospital tu. Ditukar kepada hostel bahagia Gula Kinta. Hmm. Nampak lebih bahagia lagi. Bahagia ke yeah. tempat orang ha. orang ingat orang sakit mental gatin kan ha. dia sebenarnya bahagia kadang-kadang saya mencini awak oh, saya saya selalu jalan kat mana-mana kan tengok orang tu cakap sorang-sorang kan hmm. tapi kita nampak dia macam orang gila <laughs> tapi sebenarnya dia ada alam dia dia berada ha. di tempat dia ah, Di tempat dia mungkin hmm. dia tengah bercakap dengan bidadari ke betul ha. dia tengah bercakap dengan ni kan cakap hmm. oh kan. Kan kat depan dia ada ada perempuan lawa ke, ha. lelaki handsome ke kita tak tahu. Tapi kena ingat juga, kadang-kadang ha. ada orang yang pakai yang kat telinga tu pun dia bercakap juga. Sebab orang kata eh cakap seorang-seorang dalam kereta tu. Ah ha, rupanya dia ada. Ha. sekarang tu tak cakap ha. tadi. Sekarang dah banyak orang gila. Dalam kereta cakap seorang-seorang. Kan telefon kan yeah. lah sekarang pakai uh, uh. pakai kat earpiece tu kan. Pecah cakap seorang-seorang. Oh ya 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 tu NO, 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 NO memang gila kan. Right? Maknanya sekarang ni secara tak langsung sebenarnya gadget-gadget gadget tu membuat kita gila. Nampak <coughs> macam orang gila. Nampak tapi gadget juga membantu. Ada satu kesahalah ya mm -hmm. di luar negara mm. di mana uh, pesakit ni bila dia dah sakit kan dia ada dengan suara apa semua. Lepas tu macam mana nak elakkan dia daripada stigma orang luar nampak dia apa ni kan. Eh bercakap seorang-seorang mm -hmm. mesti tak betul budak ni ke kan. Mm -hmm. So satu kejadian tu uh, dalam kereta api bawah tanah tiba-tiba mm -hmm. orang semua tengok pada dia. ...wuih bagusnya handphone kau, berapa tanah kau boleh dapat... ...kau boleh sembah, <laughs> kau boleh cakap apa semua. Sebenarnya itu adalah terapi yang doktor bagi kepada dia... ...untuk hilangkan stigma dia. Oh. So dia pun tak sabar nak tunggu sesi yang terawal berhenti. Turun-turun-turun, terus turun. orang tanyalah... Eh, handphone apa kau pakai, brand apa, bagus betul. Hmm. Dalam tanah kita pun tak ada lain, tapi kau ada... Tapi dia gelak saja dia kata itu adalah kesemuan pada saya. Tapi sebenarnya sebenarnya <laughs> dia, dia, dia... ada seorang pesakit jiwa hmm. di mana nak hilangkan rasa stigma dia sebab dia pun ada macam orang yang juga hmm. dah keluar. Sebenarnya kan? dia sedar ha. benda kan. Dia yeah, sedar dia, dia ada dia sakit tahu. tu. Ha, tapi dia macam satu uh, terapi macam kita apa ni orang kata uh, libatkan dia supaya dia tak melayan dia punya Halusinasi dia tu. Uh. Uh, berhalusinasi. Uh, ya, berhalusinasi. ni Ini banyak halusinasi. orang tak tahu. Berhalusinasi ya uh. kan. Uh. Okey, halusinasi ni dia banyak lah. Dia, kalau macam... Ha. Uh. Sebelum cerita panjang ni, okay. Puan ni... Tiba -tiba, jadi tiba-tiba jadi ketua jururawat uh. Uh. dulu, uh, belajar oh. kat mana oh. ada kita eh. tolong tanya dia tadi ha puan ni okay. asal usul okay. daripada mana hmm. betul memang memang asal Perak ke sebab tengok dia punya lorat tu ah, Perak Okey lah saya uh, memang anak jati perak Berasal daripada Tuluk Intan Dulu Tuluk Insan ah, ah, ha, Tuluk Sekarang Tuluk Intan kan hmm. ha, Tengok Apa itu saya di situ uh, Saya dibesarkan hingga lah Saya dapat training di Taiping hmm. Saya dulu penolong uh, Apa lah, uh, Penolong jurawat hmm. uh, Dekat Ustaz Taiping uh, So oh, Bukan sakit mental ni bagian Ida, Ida. Memang oh. tak ada pun ah. Ha, bagus Cakap, cakap berok lah Cakap berok Bagus lah Datuk tanya macam tu Sita ah. Kita nak cerita sikit kat ah. sini Okey masa saya dah habis training tu, saya okay. training 2 tahun setengah. Lepas tu tiba-tiba saya dia dapat surat. Buka-buka, ala ayah. Ngapa? Ngata ayah. Hmm. Dapat tanjung hutan. Ayah dulu lah, aku dulu ngajar situ katanya. Hmm. <laughs> Lepas tu kan saya oh, kata. Oh, ayah mengajar situ? Ha, ayah mengajar situ. Belakang menjabat pun tu ada satu sekolah. Ha, hmm. Masa time tu dia time Jepun lagi. Kalau kita nampak hospital tu. Dekat depan tiang depan tu kat pagar nak masuk tu adalah topi Jepun. Hmm. Ha, oh. lepas tu nak masuk buku enam dah KPU dah tak boleh keluar dah. Hmm. Ah. Ha, dia... kau tahu tak apa KPU tu apa tahu. Ha, darurat. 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 Ha. Ah. Hmm. Right. pukul 7 tu tak ada dah. Ha. Oh, habis puan <coughs> ni <ditin>, buat apa? <coughs> masa, <coughs> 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 so time ayah saya masa tu. So dia kata, "Oh, ngikutlah ya. Pun post posting dekat dengan tanya mutan." Ah, hmm. so okey tak apalah. Bila saya masuk tu. <coughs> hari pertama saya di dalam ward. Mm -hmm. Saya terkejut Tengah-tengah saya berdiri Terus saya Bahu saya dipukul ah. Oleh pesakit no. Saya terkejut sangat So staff tu kata Okay kat sini You kena dengan belakangkan mereka Kena duduk duduk, ni. duduk, Kita Berdepan di depan Mereka di depan lah, Kita ah. Di belakang dinding ke apa ke kan mm. ah, Itu kenapa dia pukul Mungkin dia ingat saya musuh dia Habis oh. nasi lah tadi oh. So di situ sampailah saya pergi uh, berapa tahun ya? Uh, 7 tahun ya saya masuk PJJ dan jadi Samnas. Uh, Samnas mm. saya PJJ pagi mm. kerja petang kau cerita ipo. Ah uh, macam oh. itulah. Uh, sampai anak saya pun tak nak dengan saya. Yalah pagi yang tu belum matahari terbit. Lepas tu dah ambil balik matahari dah gelap. Mm. Sampai dia tak nak. Kenapa tak suruh suami kahwin lagi satu? <laughs> yang satu ah. pun susah ah. nak ah. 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 jaga. Ah. <laughs> oh Leo ni, Leo ni. Ah. <laughs> Okey lepas tu uh, okeylah sehinggalah saya pada tahun 2013 saya dapat uh, tak warna kena naikkan pangkatlah mm -hmm. uh, 2012. Mm -hmm. untuk jadi ketua jurawat setahun di Terintang balik tempat asal saya balik. Hmm. Uh. Yalah dia orang tengoklah experience yang ada tu semua <laughs> kan. Maknanya yeah. kalau siapa yang nak jadi ketua kat sana dia tengok experience yang ada dia antara <laughs> dia orang adalah dia punya calculation Sembilan dia. So saya dapat Tping ha, ha tapi teping. Gede-gede dengan kawan Eh kawan nak boleh tepe kan Haa Okey kawan nak tu intan Suka-suka suka lah So ah, dapat tu intan tukar. So setahun situ Push-push nak balik kan Rumah kita kat Ipoh kan hmm. Haa So suami Ipoh Saya tu intan Anak ni Tiga perempuan nasi ah, tu Haa tu tukar hmm. sikit lah kan So kat situ Dapat lah dalam setahun dua bulan Saya dapat tukar balik Dapat hosta bahagia lah balik Oh bahagianya oh, Bahagia <laughs> uh, Sebab dekat dengan rumah uh -huh. Lepas tu kita pun uh, Macam orang kata kecenderungan tu kita dah ada di situ kan and then uh, dah ambil untuk kita specialisekan sub lagi dengan post basic ah uh, okay. psychiatry okey uh. puan kita nak cerita pasal orang yang sakit uh, mental ni kan okey apa punca awal-awal sakit mental dan macam mana kita nak recognise kalau orang tu, tu memang tu. dia ada sakit hmm. mental ha uh. okey okey So untuk uh, yang macam ya, ni Ingat-ingat ya, ya. uh. Datin nak jawab Saya pula Mana dah tahu Datin nak jawab <laughs> hey. Janganlah mengadap sana Ini dah, dah. dah start dah Ini dah start dah Sebab tajuk ni saya tahu Datuk memang saja je Ini uh. <laughs> dah sakit mental kat ni Jangan-jangan oh, jangan, kesian jangan, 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 uh, uh, dekat ganteng okay, <laughs> tu lah ni. Tiba-tiba uh, pakai ni apa, ingat pilot ke apa? <laughs> hey, kita dah berapa, dah berapa tajuk dah kita pakai ni tu. Oh, ya oh, betul. Daripada yeah, season uh, pertama uh, lagi dah. Uh, okey, okay, uh, okay, okey. Tadi okay. tak? Tadi Puan cakap siapa uh, yang pakai ni. Kalau masuk dalam tu <laughs> lah. Ya? Mungkin kita ni Boleh ya, tiga-tiga uh, mental tu kan. Okey, Puan. Okey, kalau macam ni untuk pesakit-pesakit ni, uh, pada awalnya kebanyakannya lah ya dia ada genetik, mm -hmm. dia ada macam masalah kehidupan, uh, beban kerja, stress. ah, uh, yes, stress, stress yang melampau. Hmm. Lepas tu ada faktor-faktor lainlah macam contohnya kecederaan yang teruk mengakibatkan dia punya pemikiran dah terganggu. Accident. Yes, yeah, uh. betul Datuk Pandai tu. Okey. Nampak, nampak Katin. <laughs> nampak. <laughs> Tapi yang yang bagi aku pandai ni orang oh, sebab bagi dia ada dua makna ni. <laughs> Okey. Okay. So dari sini bila macam kita lah tu macam uh, saya bagi pesan jugalah pada diri sendiri pada Datuk, Datin dan inilah semua yang mendengar ni Bila kita tengok uh, keluarga kita, kawan-kawan ke uh, Dia macam uh, kerakuan yang macam uh, Tak ni, dia macam orang kata psikosis Psikosis ni dia dia, dia bukan dalam keadaan yang normal mm. Kan, uh, macam dia tak suka berkawan, tak suka bercakap mm. And then, hmm um, apa tu kerja pun tak nak pergi uh, perkara yang mudah-mudah pun tak nak fikir dia nak menyendiri apa semua tu tak uh, nak cakap dengan orang tak nak cakap dengan orang satu office ha. tak nak cakap dengan orang dia uh, masak uh, dia pakai baju pink je. eh bukan bukan bukan, bukan. <laughs> <laughs> aku juga ni boleh tahan kau ni, <laughs> ni boleh tahan kau ah satu jangan kacau ha, ha. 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 So dekat situ kita tengok contohlah macam dalam keluarga tu uh, mak ke adik abang kakak ke tengok adik atau abang kakak atau ayah dia atau mak dia kan mm -mm. Uh, dalam keadaan macam ni paling-paling penting sekali adalah bagi rawatan yang terawal mm -hmm. yang kita nampak yang kita dengar di luar sana tu sebab mereka tak kisah uh, tambah kalau dulu-dulu dulu-dulu mm. kalau sakit ni orang kata sakit gila ni kan dia orang kata ini sakit yang ...atas buatan orang, hmm. ha, pi jumpa bomoh, lah, hmm. pergi ambil ubat apa ke... ...kena keteguk dekat air tepi kolam ke apa ke kan. Hmm. Tapi sebenarnya sampai sekarang ni kita dah banyak beri kesedaran... Lah ...kepada masyarakat. So uh, walaupun mereka kata nak ambil air tawar ke apa... ...tapi kita sarjaskan pergi bawa jumpa doktor dulu. Hmm. Biar doktor tengok, biar doktor rawat. Jika ia benar-benar memang sakit mental... So dia ada perawatan dia, dia ada ubatan dia yang jika kita bawa dengan ini awal. Doktor mana doktor mana-mana boleh jumpa dulu lah. Boleh, boleh. Oh. Macam kalau contoh yang kalau contoh yang berdekatanlah hmm. kalau macam kita dia bawa pergi klinik ke, klinik kesihatan pun boleh. Hmm. Kalau doktor ataupun kalau dekat hospital pun bawa and then kita cerita keadaan dia macam mana. Hmm. Ha. so dari situ kalau doktor rasa okey dengan ubatan yang dia bagi ni boleh ini and then ada temu janji lainlah. If Kalau dia tengok dah macam keterukan yang teruk Macam dia kata lah Dah simpan setahun dua tahun Ada setengah orang kurung ya Dalam bilik ha. apa tu ada yang Berantai Ya ada Ya, ha. ada. Ber dia, ya ada Ada berantai Ada yang buat bilik Maaflah ya Sebab ini kita tak macam siapa lah Dalam bilik tu macam sel Hmm. so dia kata susah nanti dia lari keluar kan nak ke dia boleh, pukul orang, ya. so, tak boleh, boleh bawa jaga bunuh orang mak bapak yang dah tua hmm. kan macam kita dengar kan kena pukul dah apa semua hmm. kan yeah. ha so um, bila macam tu doktor terus rujuk ha ah, mungkin rujuk terus ke psychiatrist ha hmm. ah. so tapi kita tengok lah, tu sebabnya sekarang ni kalau kita kita tengok uh, kalau dulu masa saya kata tadi Pemulaan dengan 45 pesakit Lepas tu makin lama, makin bertambah. ramai, makin ramai dan bertambah. Tapi dalam satu ketika pula, bila dah ramai pakar-pakar yang ni, saya kata di sini tadi, so kemasukan tu dah makin kurang sebab ada kesedaran daripada jurulatih. Ha masyarakat hmm. dah sedar sebab macam mana caranya so kita buat apa, apa ni ha, promosi kesihatan mental hmm. kita buat promosi promosi dekat sekolah ha macam ini doktor kaunselor psikologi ambil part. Hmm. Ha kenapa orang kata macam tadi puan cakap tu kalau macam orang-orang kita macam dikatakan ah dia ni keteguran ada gangguan jin itu hmm. adakah ke, betul ke dia tu uh, tengok juga lah kan macam kita kata bukan semua yang tak betul tu ada sakit mental. Oh. Ha so macam kata tadi macam ibu-ibu yang bersalin kan. Ah kadang-kadang tu dia orang muroyan. kata ha meroyan. Ah. Tu macam kata tadilah if dia ambil hmm. apa ni perawatan awal, awal. So dia tak adalah halusinasi sampai dia nampak anak tu macam ikan ke ayam eh, ke ada ke orang apa, tu ha, dia dia kan. buang anak dia daripada tingkat atas yeah. ke bawah. Yeah. Ada kes itu, itu ada ya. yang dah lepas beranak hmm. ni dia meroyan hmm dia terjun yeah. macam yeah. orang goreng yeah. dia dibunuh diri tapi okay. dia tak tahu apa mungkin dia bayang dia boleh terbang ke apa itulah maksud? itulah yang hmm. di, di, dikatakan uh, health kita punya uh. Mi, uh, apa uh, kesihatan minda kita lah uh. terganggu kan yeah. tapi tapi kalau macam puan rasa saya tengok sekarang ni uh, kesihatan mental ni start dia pun ada daripada golongan kanak-kanak Ya, betul. Kan? Golongan kanak-kanak dan remaja. Dan hmm. macam mana kalau macam golongan kanak-kanak ni? Sebab ialah di peringkat awal kan, kadang-kadang kita tak tahu dia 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 punya ni macam mana. So Benda-benda macam, macam ni mana, lah. Macam mana kita nak tahu uh -huh. ah, okay. Macam budak-budak kecil -budak Anak kita kan Datin hati. keluarkan soalan ha. ni Datuk ah. ni Sebabnya Sekarang-sekarang <laughs> macam dekat Hospital saya kan Memang hmm. ada juga klinik Untuk kanak-kanak ya Kita dah ada lebih kurang Dekat 3 tahun dah Ada buka So macam ini Untuk ibu bapa Ataupun Uh, kita buangkan satu perasaan malu mm -hmm. oh. ataupun stigma. Sebab dulu-dulu ni banyak sangat stigma. Oleh itu banyak sangat orang, -orang tu, tu kata, Alah ini sakit inilah apa semua kan. Saka dan sebagainya. Hmm. Bukan kata tak ada. Tapi macam saya kata tadilah. Perawatan awal, pemeriksaan awal. Hmm. Itu penting. Uh, untuk hmm. kita nak klasifikasikan Apakah sebenar pada diri dia tu? Mm, mm, ha. So, mm. macam tadi macam kanak-kanak kan? Mm. Macam umur 2 tahun, 3 tahun, kan dia dah banyak benda dia buat kan? Mm. Okey, masa itulah dia dah mula bercakap. Masa mm. itulah dia dah mula uh, kelakuan dia, dia main ke apa semua tu. So, mm. kalau macam kita, kalau macam dekat, dekat hospital saya, dia ada macam senarai dia yang kita tengok apa yang ketara, apa yang biasa pada kanak-kanak tadi. Dan dia ada, kalau tak siap saya, dia ada perkataan-perkataan dinox yang mengikut kategori Macam kan. Macam autism, punya apa ni, kanak-kanak. Yes, sama so, kalau macam hyperactive tu, memang kesian. Mata, kalau macam itu kita tengok macam, mak ayah tu kena be strong. Be strong, lepas tu buang satu stigma, datang awal. Datang awal untuk ambil apa orang kata perawatan yang awal. Mm -hmm. Ada ya uh, Datuk Datin mm -hmm. uh, dah bertahun dah ya tapi lepas tu bila dia uh, datang untuk ambil rawatan dah apa semua yang kita mm. ni per, apa, apa ni ubatan apa semua alhamdulillah ya less mm -hmm. dia punya sakit. Maknanya hyperaktif yang tu sebenarnya penyakit mental lah. Dia memang masuk dalam, dalam gangguan tu tapi yang boleh dirawat. Mm. Oh boleh dirawat. Boleh dirawat. Ha, macam kalau kanak-kanak pertamanya kita macam kalau yang Uh, kita tengok dia punya daripada kognitif dia. Oh. Ha, hmm. kan? So macam kalau macam dia, dia kecil, dia suka nangis, bukan apa ni, bukanlah kata menangis itu yang ni. Antaranya lah ataupun macam dia tak suka main dengan kawan-kawan, tak suka hmm. mengasingkan hmm. ataupun macam interaksi dengan kita kurang atau dia tak suka pada uh, macam kita kata okey nah ni loceng ke apa ke mainan ni nak tak suka tak? Pada setengah budak dia ni kan pada dia dia rasa tak ni kan Aa, response, So ha? kita, kita, kita tengok kat situ so, mm ha. -hmm. Eh something ni mesti kita kena bawa lah Tengok sebabnya uh, Di klinik-klinik pun Ada perkembangan Kanak-kanak kan Maksudnya Puan ha. nak cakap ni Kalau apa-apa hmm. hal pun Sebagai yeah. ibu bapa Kat luar sana yeah. Kita hmm. mesti melihat Perkembangan, perkembangan anak ya. Kalau awal. kita dah Dampak hmm. Detect Yang benda-benda Yang hmm. Puan cakap tadi tu hmm. Jangan kita ingat Anak kita gila Anak tak. kita tak gila Ay. Anak kita mungkin Ada penyakit uh, Mental Yang sedikit Saja yeah. Tapi boleh, boleh. Dirawat ya. Tindakan Ay. awal Daripada ibu bapa Itu yang paling penting Tindakan awal daripada keluarga ha. itu yang paling hmm. penting. Ya, Tapi kalau contohnya kalau katakan dia dah uh, dah dewasa, uh -huh. dah dewasa, adakah masih lagi boleh dirawat? Boleh. Boleh. Dia macam ni, bila bila kita bermulanya perawatan, hmm. so di situ adalah temu janji temu janji yang diberi oleh doktor hmm. sebab kita nak tengok perkembangan seterusnya selepas hmm. rawatan dimulakan. Hmm. So mungkin dia tanya, okey, 9 setengah tahun kan? Uh, contoh uh, yang orang minat dengan pelajaran ada ya yang Mbak? Uh, -uh. Okey dia ada ubat dia ya untuk bagi dia uh, pelajaran tu dan dia ambil dia fokus. Ha uh, hmm. setengah bulan dia tak fokus. Oh patutlah uh. aku tak pandai ya? Aku pun sebenarnya ada penyakit mental lah ha, <laughs> uh, Nanti kita nak buat tengok dungu, mula, nah. mula, mula datuk Tengok lah. ya Kita tengok dalam senarai ke kan? tak Dia ada check list dia ada kita ya? tengok, ya. Alamak. ha, Dia ada satu pemeriksaan uh. kan dia, ada pemeriksaan kat situ Datin pun kena check kat Datin Kena check juga uh, Mana dah tahu Bukan kategori saya Bukan kategori lain sekarang dia Kan sekarang ni kan Tujuh Tak tujuh daripada sepuluh Ada penyakit mental Yelah. Mungkin Tapi memang betul Kita kah? semua memang kena buat Kesihatan ha, mental punya yes. uh, Orang kata Test yes. dia panggil Ada satu lagi tu Macam stress test ah, ha, pun Stress pun ada. test tu Yang panggil DAS lah ha. uh, DAS dekat sini uh, Dia tu tengok Sama ada you ada, ada Anxiety ke tak ha. You ada kemurungan tak Tapi semua tu Yang dua minggu sebelum Dua boleh tidur ke oh. ha rasa tak seronok ke mm. tak nak berkawan ke mm. tak nak makan ke kan mm. ha berdebar yang berlebihan mm. ha so dia uh, yang banyak benda kepada benda-benda yang abnormal lah mm. ha so dekat situ once you dah tanda mm -hmm. nanti kita clarifykan balik you dalam kategori mana mm. ha normal anxiety ataupun lebih daripada itu mungkin akan jadi depresi mm. ha so dekat sini bila macam kata nak buat dah buat test tu ah okay mungkinlah pegawai tadi akan sedekah apa akan tengok ataupun doktor mm -hmm. Akan tengok kat situ kan okey you dalam kota ini perlu perawatan. mulakanlah mm -hmm. jangan segan tapi jangan ada takut. ada mm. yang uh, pernah saya tengok ataupun saya baca dia uh, di diagnose uh, dia ada uh, mental punya issue problem mm -hmm. lepas tu dia pergi dia tiba-tiba diambil oleh uh, pihak hospital lah hmm. dan diterus dipakaikan baju baju ya? Aa, so baju ya baju tu kat pula kata. ada mengikut colour eh ke aa, macam tu yeah. kalau uh -huh. macam apa tu kalau macam dekat hospital saya tu ah iyalah mm. memang ada tapi kita nak kenal kes yang baru uh, kes yang dalam ramai-ramai yang tu kan ha, ha sebab ha. kita tahu dia ni lepas ke ya yeah, dalam waktu kita lepas aa, lepas semua ya yeah, tapi ada satu ada, ada maksudnya dia kita tak boleh kurung salah itu atar yang salah mm -hmm. kita tak boleh macam jail tak mm -hmm. boleh aa, tapi kita ada bilik yang dikhaskan ada pemerhatian yang lebih pada dia lah. Mm. Ha, macam tu. Sebab mereka ni perlu perhatian dan juga perlu perawatan. So macam kata tadi bila kita lepas tu bukan kita lepas. Kita adalah yang memang security dia, dia. dia memang berkunci uh -huh. apa semua. Ha, tapi anggota-anggota uh. uh, tadi itulah main peranan. Ha hmm. maknanya masa time ubat makan ubat dengan betul. Okey pada yang orang yang dah masuk okey sikit tu kita kita akan buat report untuk membantu dalam perawatan hmm. seterusnya. Once doktor datang tengok okey dia dah makan ubat seminggu ni. Itu tak perubahan, ada perubahan dia. Dia pada tak cakap Tapi nak pujuk nak pujuk makan <laughs> ubat ni satu hal juga kan. Alah, kat rumah pun nak pujuk isteri makan ubat susah kan tu kan. Nah. <laughs> tapi tapi bila kita tengoklah kan Aa. tadi kata baju ada color ada uh, different color different dia punya uh, apa sakit. Jadi macam mana Puan sebab Puan dah memang orang kata experience yang sangat banyak dekat hospital tu. Mesti ada kenangan yang orang kata. Yalah, kenangan dengan dengan orang-orang uh, di hospital tu. Okay uh, lah, apa kenangan ha. yang paling tak <laughs> boleh dilupakan? Okey, sebenarnya banyak mm -hmm. banyak sangat kenangan dan di sini juga bila kita bekerja ya menjaga mm. orang yang macam ni, so mereka tak minta kan, Mereka tak minta mm, betul. mereka sakit ke mm. apa seperti ini. Tapi kita sebagai uh, apa ni perawat bantu mana yang mm -hmm. boleh. Contoh ya saya ada satu uh, cerita tu uh, budak ni, uh, ni lah ya saya tak tahu dia ni mm -hmm. uh, di bawah jagaan saya, mm -hmm. bawah saya uh, mak ayah dia tulah ya mm -hmm. di sini lah. sebenarnya beberapa main peranan yang penting. Kita jangan terlalu the best. Mm -hmm. ha, tapi kita kena mengenali diri dia apa yang dia minat. Mm mungkin dia tak minat dalam akademik tapi mm. ada benda lain yang diminat mm. contoh muzik ke mm. drama ke mm. ataupun melukis ke mm. so dia ni dia suka melukis mm. tapi oh. dia hantar uh, ke luar negara ke luar negara sebab mm, sebab dia apa ayah dia nak yang terbaiklah menjadi uh, apa ni orang kata uh, accountant. okey so bapak dia bisnes Okay. so, apa, apa, mm. okay? so sampai sana dia gagal So, dia orang pergi hantar dia balik and then di situ juga berlakunya pelakuan uh, apa tu yang tak baik pada diri dia lah. Uh, maaf cakap lah kan. Uh, so, dia buat balik. So, bila dah balik, dia dah orang kata macam stres apa semua kan. Dah, dah tu dia tak boleh. Ayah dengan mak pun dah tak boleh nak ini dia. Tapi satu pula bila kita baca dalam artikel kata dia orang pun bawa ke hospital ambil rawatan. Mm -hmm. So yang menariknya di sini bila dia bawa untuk rawatan jaga dengan kami masa tu bulan puasa. Mm. Uh, saya ada dinding dia buat moral. Bila kita kata awak pandai melukis nak saya nak chat, saya nak chat dia kata kan orang nak chat So dia buat gambar dasar laut. Sangat-sangat cantik. Mm. So dekat situ kita tengok oh And then doktor yang datang merawat pun wah bagus. So masa tu dah dekat bulan puasa, kami kata kami nak puasa, saya nak puasa. Saya nak ikut macam mana you orang rasa puasa tu. So itu ada salah satu pun terapi, dia tengok mana kesabaran dia. So sebenarnya dia tak tak sabar. Apa dia nak dia mesti dapat. So dekat sini pelan-pelan-pelan dengan ubatan, dengan pemerhatian dan perawatan yang kita bagi, activity uh, aktiviti, rehab, pemulihan kan. Mm -hmm. So, alhamdulillah lepas tu sebulan lebih dia dia keluar mm -hmm. dan dia ikutlah rawatan. Lepas tu uh, kita ada uh, temu janji ibu bapa untuk uh, apa ni macam mana nak menangani masalah inilah. Mm -hmm. uh, so ibu tu gaya tu pun bagus dia ikut sesi-sesi tu hinggalah anak tu pun dah okey alhamdulillah. Mm -hmm. Walaupun kita kata makan ubat semua orang makan ubat kan. Kecemana mm -hmm. dia tinggi makan ubat kan. Mm -hmm. Tapi di sini uh, ayah dia dah nampak So inilah hasil kerja anak dia yang kita tunjuk. Okey dekat sini lepas tu dia ada bagi orang kata uh, good commitment apa semua. And then uh, apa tu ayah dekat tadi dah tanda harapkan anak tu sebagai ini tapi dia membeli peralatan lukisan yang sangat mahal dan bagi kat anak dia. Oh. Ha so sebulan selepas itu kita terima surat mm -hmm. yang daripada keluarga mengatakan terima kasih banyak-banyak apa ha, lah, kata menjaga anak dia dan baru dia faham ha, sebenarnya bukan semua benda yang kita nak kita boleh ni pada anak kita hmm. ha, yang pentingnya ha, kita kena faham apa yang dia nak maknanya salah ha. ni datang pada ibu bapa ha ibu bapa dia nak anak dia apa yang dia nak? Yeah. Apa yang ibu bapa nak? Dia High nak expectation, expectation. Ah. Maknanya kau suruh orang ni belajar, kau suruh dia belajar ah. tapi sebenarnya anak dia tak minat kat situ. Yes. Ah, jadi mungkin, bila mungkin dia daripada kecil pun kehidupannya dia dah diatur. Mungkin ah. pagi petang siang malam belajar, belajar, belajar. Ah kan? itu oh. dia jadi stres tu oh. yeah. yeah. So yeah. pada orang yang berpengalaman, walaupun dia mampu, dia nak buat anak dia macam mana, mm -hmm. tapi kita tengok apa yang dia nak dulu. Mm -hmm. Kalau betul dia minat and then dia nak apa yang kita ni tak apa. Mm -hmm. Tapi kalau dia tidak minat kita bagi dia macam mana pun dia tidak minat. Hmm. So dia akan cari satu jalan dia stress. Hmm. Hmm. Dia dah bosan kan. Ha, dia makan satu benda yang mungkin tak baik pada dia lah. Hmm. Ha, tapi kalau macam ni kita kena bantu cepat-cepat. Yang kelakar, ha. yang kelakar pun. Ha, mesti yang banyak kelakar. <laughs> yang kelakar pun mesti banyak oh, eh. kan. Okay, banyak. banyak sebenarnya. Banyak. Tapi ha. ialah saya ambil satu. Saya ha. dulu masa saya apa ni, apa ni ni jerawat, kita orang kena hantar pesakit balik rumah. Ha. Sebab so, ha. pesakit kalau dah baik, okay, kita kena hantar sebab dia ada keluarga. Mm -hmm. Kita tak nak. Pisahkan dia mm, dengan dia keluarga, keluarga lah kan mm -hmm. So se -se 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 Keluarga akan sambung Perawatan pemulihan Ni lah mm -hmm. So dalam uh, satu, Saya hantar ni Hantar kawasan Selangor mm -hmm. Saya naik ambulans mm. Okay Dalam tu uh, adalah duduk depan Dia belakang mm. Dia ni duduk depan Depan lah Oh pesakit duduk depan Duduk depan, <laughs> depan mm -hmm. lah Kami ada staff ni mm. Yang itu yang saya tak ingat Sampai sekarang tu Sampai satu kawasan tu mm -hmm. Memang hutan lah kan dia tak cakap dengan kami misi ni. Dia cakap dengan driver tu. Uh. Abang, mau kencing. Oh. Ha? Kita pun cakaplah. lah. Sekejap, sekejap, sekejap. Driver pun kata, jangan. nanti kita sampai sana, nanti kita berhenti dekat stesen. Lah, berapa kilometer? Abang, mau kencing, dia kata kan. Uh. Okey lah, kata. Ah, sekejap lagi sikit lagi dah sampai. Ah, lagi sikit dah sampai tu, last kali perkataan dia. Abang, sudah kencing oh. <laughs> uh, tu, kita orang semua terangkat kaki. Sebab bila <laughs> lantai ni kan. Yeah. So kita terangkat kaki. Lepas tu kita pun selama ada kata Udah, Kita pun pergilah dekat toilet. Bersihkan dia. Sementara ambulans tadi naik rem. <laughs> Cuci lah. Cuci. <laughs> so kata yang melawannya di situ. Saya kata punya lah ada misi dalam ni. Tapi... Abang driver tu yang dia sebut, dia panggil, yang dia beritahu. Ha. Abang sudah kincing. Ha. Aduh. Ini salah misi ya? lah. <laughs> ha. Tak ada sebenarnya. Dia, dia, eh, macam tengok lah kan. Dalam buat mana ada abang kan. Ha. Semua misi-misi hmm. je hmm. kan. Sebab ha. So, nampak abang tu yang abang tu dia beritahu. Hmm. So, antara itulah yang uh, saya... Oh, perempuan. perempuan. Ha, perempuan. Oh, so, dia nak manja lah <laughs> dengan driver tu. Betul lah. <laughs> Abang mau kencing. Dah <laughs> mula kan? Abang mau kencing. Saya saja lagi. Abang sudah kencing. Ha, bila sudah kencing semua pun jadi ah So itulah tak adalah tu yang lain-lain tu ada satu ni dia dia ambil SPM tapi lepas tu gagal kan. Mm -hmm. uh, so kata-kata tadi lah. Pressure-pressure apa push, semua tu uh. menyebabkan dia tak ni dan dia depressed. So dekat sini bila masuk dekat uh, what uh, dengan kita ni kan mm -hmm. and then kita bagi tahu ada peluang maksud tu SPM mm -hmm. kita ada nak peluang tak sekali lagi untuk ambil apa semua kan so kita pun arrange tiba hari periksa uh, ada cikgu luar datanglah jaga mm -hmm. um, tapi itulah alhamdulillahnya selepas keputusan keluar dia dapat second grade Oh. Hmm. satu kali lagi kita dapat satu penghargaan lagi daripada yeah. family. Sangat-sangat suka ayah dengan mak dia. Terima kasih banyak-banyak lah. Itu Sebenarnya, yang budak-budak puan, yang tua-tua ha. ni macam mana jaga okay, dia? Okay, yang terberak, betul -betul. terkencing kat dalam wad. Eh, ada. Ya, <laughs> yeah, betul. betul, -betul. dia suka-suka hati berak, suka hati buka baju. ada tak? <laughs> ada, ada, kan? Ada. lah puan. Ya, so, okay, Tak ada suruh. Tapi kita... Uh, kita kata identiti tu kita inilah kan ah, sebab tak boleh hmm, kan ah, ha, cuma nya itulah kata tadi proses penyakit kan ah, ha, macam kata tadi tu kalau macam kita kata kita ada tandas kita ajar bagi tanda apa semua ah. tapi kadang-kadang dekat pintu tu juga dilepaskannya hmm. kan so kita kata ini adalah proses penyakit kadang-kadang kita kata tak boleh nak marah dia tapi kita tugasan kita adalah untuk tunjuk ajar Lepas tu dengan ubatan tadi tu lah oh, Ini kena sabar haa, Datin Betul lah Memang. Engkau tak boleh uh. Datin Datuk pun tak boleh Saya pun tak <laughs> boleh Tak kerja. ini pilihan Tuhan lah ya, Orang ini. nak kerja sini Pilihan Tuhan haa. Haa. Kerja ni Bukan yang Bukan semua orang dapat, boleh hmm, Kalau tidak Kalau saya haa. dengan Datin Pergi jaga tu Kita orang Orang yang akan masuk kat <laughs> situ Kan Kita dua masuk <laughs> situ Pas sakit mental tu Jaga betul. kita balik Betul haa. Haa. Mungkin lah. Ya. Kan? Ha, keadaan dia hey, Mana boleh kita punya tiba-tiba tengok tiba-tiba dia buka seluar dia berak ha, kat situ. Betul. Tiba-tiba kita tengok dia dah lagi tak pakai baju. Kita eh. kotor sikit pun kita dah bising. Ha, kita dah bising jadi ha. ini orang-orang yang terpilih lah. Insan terpilih orang yang, yang boleh. Betul-betul. Itulah hitam putih ha. dalam kehidupan hmm. kita Jangan kita rasa kita ni normal Tetapi sebenarnya uh, Kalau ikut nisbah tadi Adakah kita dalam kategori Tujuh Tujuh itu iaitu pesakit mental Mungkin tak kronik Mungkin baru 5% Tapi apa yang kita bincang dengan, dengan Puan hari ini Daripada Hospital Bahagia Tanjung Rambutan Memberikan kesedaran kepada semua orang Bahawa permulaan Kesedaran Tanggungjawab itu amat penting yang perlu ada dalam diri masing-masing Janganlah kita beranggapan bahawa Seseorang yang bersakit mental itu bahawa mereka harus disisihkan. Ya. Tetapi bagaimana kita sebagai keluarga, sebagai diri kita sendiri, sebagai masyarakat harus memandang bahawa kita bertanggungjawab untuk membawa pesakit-pesakit ini kepada mereka yang boleh merawat mereka itu yang paling penting hmm. sebab ujian dan dugaan tu berbeza-beza kan kita pun mengalami orang kata uh, lifestyle kita pun ni lain-lain Datuk Datuk hmm. lain saya lain dan orang lain pun di luar sana lain-lain yeah, jadi so... cabaran tu lain-lain jadi tekanan yang diorang dapat tu itu yang membuatkan pada kepada uh, uh, penyakit mental tu lah yang mendorong yeah. Thank tapi you. apapun komuniti yeah. lah komuniti komuniti yang baik yang positif tu pun salah satu yang boleh dorong pada orang kata supaya mental kita tak Dekatkan diri anda dengan agama Dekatkan diri anda dengan agama Banyaklah uh, tak kisah apa agama anda Dekatkan diri anda dengan agama Banyaklah berzikir uh, InsyaAllah uh, Penyakit mental itu dapat kita hindari Ataupun kita kurangi Daripada membuatkan kita lebih kronik So thank you for watching Hitam Putih Uh, kehidupan Terima kasih Puan kerana hmm, ya, sudi bersama Boleh sikit ha. last ha. pesanan saya lah Oh okay. ada pesanan So macam uh, orang semua takut Bila kata pergi mana pergi hostel bahagia kita tu. Tak ya, bukan uh, pergi ke hospital bahagia tu, mendapat rawatan tu, uh, anda telah dicot sebagai uh, sakit mental. Sebab orang yang dementia, yang lupa ya, orang tua-tua kalau kita ada mak ayah apa tu, mm -hmm. bawa lah. Dia ada perawatan dia. Uh, walaupun tempat itu adalah hospital bahagia, tapi perawatan tu ada yang bukan sakit mental, ada yang macam saya cakap tadi lah. And then one more thing, uh, bagi tahu hebahkan ya kepada keluarga, kawan-kawan, uh, sahabat yang kita ini bahawa uh, sakit mental ni boleh diatasi bila kita dapat dapat pemulihan yang awal hmm. okey rawatan buangkan stigma ya yeah, ha, buangkan stigma itu sebab tak, uh, apa ni dan dia ada lagi satu ha saya nak bagi tahu dia ada uh, satu uh, hotline pin namanya 15555 kali lah 15555 15555 ya yeah. so one is called this one uh, ada uh, anggota konselor yang akan jawab hmm. Kadang-kadang setengah orang dia malu kan Dia tak nak pergi ke hospital ke Tapi macam mana Macam mana aku nak buat ni kan Kata Di mana aku nak luahkan perasaan ni ke Ataupun nak minta bantuan So boleh call ya yeah. Boleh Part call situ tadi, eh? 8 pagi mm -hmm. hingga 12 tengah malam kalau um. lebih dah. pada 12 malam maknanya kau tengah gila tu. Okay. Terima kasih. Nah, thank, you. Tu. thank you. Thank you. Maknanya kau puan dah cakap sampai 2 uh -uh. 8 pagi sampai <laughs> 12 malam. <laughs> kalau pukul 1 pagi dia call, lepas tu dia tak dapat, dia mengamuk, <laughs> maknanya tu kau ada kemasalah gila tu. Okay? <laughs> jangan mental. lupa setiap hari Ahad <laughs> 9 malam di Swan Channel dan juga Usanita. Bye. Right. Assalamualaikum. Right. Bye. Usanita Usanita